ada buat MVX V2 punya combo lagi tak? Inilah dia geng. Hari ni saya bawa combo MVX V2 bagi korang yang memang cun-cun basawang. Kalau korang minat, korang tengok ni video sampai habis guys. Okay guys, macam biasa untuk combo ni kita bagi yang cover set memang dah aftermarket semua tak ada stok. Kita bagi cover set Batman stiker tanam siap 2K bagi korang jenama Veloci ya. Ala-ala nak tukar cover set nak bagi bangsawan sikit, nak nampak lagi premium sikit. Kita bagi inner dada carbon twill original untuk korang guys. Okey, sama juga untuk suspension system. Yang depan kita bagi fork lay jenama PPR Racing dah siap lowered 1.5 inci untuk korang. Nah, sekali dengan belakang S-Over kalau korang nak pakai bangsawan, nak pakai branded, kita bagi Pro Fender S Series untuk korang guys. Kalau saya dah tukar, fork dah tukar, S-Over dah tukar, alalang sekali kita bagi brake system sekali guys. Okey, untuk bahagian depan kita bagi Brembo warna hitam M3 1-to-1 original, sekali dengan brake hose PPR Racing yang color hitam silver, dan sekali dengan Master Pump Dyno Pro yang 17mm cun-cun pump cantik-cantik guys. Jangan lupa juga kita ada add-on sikit-sikit jajan aksesori sepertinya swing arm Dyno Pro CNC sebiji dengan spinner race white color hitam, spinner dia warna silver untuk korang juga. Okay guys, so untuk sport ring kita bagi sport ring Magic Boy yang 14 sport color hitam chrome. Ala-ala sekali kita bagi disc gaffler depan 230mm sekali untuk korang juga guys. Okay guys, macam biasa, yang ini full set combo anda bagi korang harga RM4,249. Siap pemasangan dekat kedai atau nak post pergi korang punya rumah pun boleh, tak ada masalah. Sabah, Sarawak semua kita layan juga, boleh post juga guys. Next, korang tengok apa motor punya combo lagi. Jangan lupa like, follow, comment, share. Jumpa korang dekat next video. Ingat combo, ingat sudah keras guys. Ciao.